Cek yuk. Dia yang mau no lah. Kita casting. Tak ada lah. Tak ada. Yo me qué hago hago el le. Oh, madre le le la. El le. Pues mal lado yo. ¿Cómo mal lado yo? ¿Qué api? Mucho de ni hay yo, mejor da yo. Seré ya. Now do the plan, Rahim. Kau nyok kemat. Doa cik Iu ngau. Saya kakak lah bangai. Tak apa dah. Nak kena Iu. Bungkuk kena. Jauh. Buku ilik dia buku. Macam dia buku dia tengok tu. Bakum. Dino dah raya ke mojo apa yang bang putih nak buat. Ha, dia tin tin Amir dia nah. Dino dia akan kemar akan kemar bang dia. Putih ah.
Pui den den, pagi di sini wah. Semekap, semekap yuk. Okay, strike. Tahi buku mula dia modal ke tu. Oh, mari. Gantung kali je. Kali je. Oh, mana ada. Ya. Tanda-tanda. Tompel. Ikan apa tu cik? Ikan kantum. Kampit. Bapak nak dia. Apa? Cak. Mereka dah lupa ke? Kau lupa. Lewa. Oh, MK tu. Dah ada tu tadi. Ini peti ya. Oh, cantik juga. Okey. Ini dia. Eh, bagi meriu. Dia lagi kong. Fikir aja. Yup. Bocil lo. Kacau tu. Bocil. Oh, bau dia. Kau dia kau hai pakai semua. Ya. Ya. Ada tu dia ni. Ada. Mana kena ongoi apa apa yang. Ini adu-adu nasi dia, barakuda. Ni aja. Aja. Jangan macam ni. Dia dia orang mana? Malu. Mak mau dia. Dia bangko. Cuma. Pada game tu.